kepentingan rakyat bersama. Parti Gerakan Rakyat Malaysia akan menjadi wadah baru perjuangan saya. Dengan ini juga, lebih kurang 40 cawangan di kawasan Buntung, dan khususnya pada hari ini, daripada 40 cawangan di kawasan Buntung, 21 cawangan DAP di kawasan Buntung akan turut tidak berpuas hati dengan cara politik kotor DAP Perak dan akan keluar parti dan menyertai gerakan. Bagi penduduk Buntung, kita akan pastikan perkhidmatan membantu rakyat tidak akan terkendala. Kita akan turun padang, kita akan menggunakan platform Parti Gerakan Rakyat Malaysia dalam menyampaikan perkhidmatan saya. Bagi membantu masyarakat dan membawa aspirasi penduduk Buntung ke Dewan Undangan Negeri Perak. Selaras dengan keputusan ini, saya tetap menyokong penuh kepimpinan yang amat berhormat Dato' Sri Ahmad Faisal bin Dato' Azumu dan juga Kerajaan Negeri Perak.